Ramalan saya kerja ialah Datuk Sri Najib akan dapat tahanan di rumah. At house arrest. Because point saya yang ketiga, which is that PMX dan juga Kerajaan Madani, they don't make big bets. They don't put big positions the way Zahid Hamidi does. 副首相兼巫统主席阿姆扎西日前通过宣誓书，指目睹第十六任国家元首发出宽赦令附录，准许前首相纳吉居家服刑。而巫统前宣传主任沙里亚·韩丹也在克罗斯格扎博客节目当中谈及居家服刑课题，并预测纳吉将得以居家服刑，而这背后就和阿姆扎西赶下重注有关。You know why he overachieves? Because Zahid Hamidi adalah seorang yang berani take and put big bets.Kalau soal UMNO dan BN nak berkahwin dengan DAP, mana ada Presiden UMNO yang berani, dia berani buat. Sekarang ini, siapa yang berani untuk secara terbuka sebagai timbalan Perdana Menteri, file affidavit dengan penamanya Kerajaan Malaysia. Dia adalah orang nombor dua dalam kerajaan and he file an affidavit untuk menamakan Kerajaan Malaysia sebagai responden, menunjukkan bahawa meletakkan rakan-rakannya dalam Kerajaan Madani dalam keadaan yang sangat-sangat tak selesa. So, itu poin pertama. Basically, Zahid Hamidi is an overachiever because he puts big bets and he wins. So, respect kepada dia. Kedua, saya nak cakap ialah ramalan saya kerja. Ramalan saya kerja ialah Datuk Sri Najib akan dapat tahanan di rumah. At house arrest. Because, poin saya yang ketiga, which is that PMX dan juga Kerajaan Madani, they don't make big bets. They don't put big positions the way Zahid Hamidi does. Kerana apa yang PMX kata ialah ini bukan masalah saya. So bila you let go of the momentum, you let go of the decision making and the narrative setting, you let UMNO and Zahid Hamidi's UMNO set the narrative, you will lose and you won't get what you want. Itu tiga poin saya. Punca kepada kegemilangan Zahid Hamidi bukan kerana dia suka untuk take big bets macam Syara kata tadi, tetapi sebab dia pandai untuk makan keliling. Okay? Dan in this particular case, dia dah makan Anwar dah sebab dia ada TPM. So dia takut kedudukan dia dalam UMNO sebab orang bosku tahu tentang addendum tambahan ni. So they've been saying, you know, bila lagi. So Zahid, as you said, buat big bet. Okay, aku buat addendum, aku buat affidavit ni untuk mengesahkan ada addendum. Untuk mengesahkan. So bosku pun happy dengan aku. I made the move. Tapi kalau benda ni berjaya dan Najib dapat house detention, aku hero. Aku hero. Kalau tak dapat pun, it's not my problem. I've done it already. Tetapi mahkamah yang putuskan bahawa addendum ni tak sah. So dia dah calculate dua-dua ni dah. So dia big bets but also the fact that he can make multiple bets. Dia multiverse gila ni. Sum. Power kan? Oh, power. So, net-net dia menang. Dia dah menang dah. Betul. Yang kalah, sorry to say lah, yang kalah dalam hal ini, brother yang kata, oh, not my problem. Yes. Because how can you say it's not your problem? Lima daripada your ministers terlibat dalam benda ni tau. 前卫生部长凯里在节目中提及的五名部长分别是首相署联邦直辖区部长扎利哈、内政部长塞夫丁、首相署法律与体制改革部长阿沙利娜、投资贸易及工业部长东姑塞夫鲁以及副首相阿姆扎辛。